Al-Fadhil Ustaz Dr. Kamini Jamilin. Beliau ialah pensyarah Fakulti Pengajian Al-Quran dan As-Sunnah Universiti Sains uh, Islam Malaysia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Sihat semua. Alhamdulillah. Sebelum ini kita bersua di talian video saja. Akhirnya dipertemukan kembali. Alhamdulillah. Ya, studio, Alhamdulillah. Okey, um, saya rasa, uh, saya, saya bagi doktor lah dalam, dalam konteks ini. <laughs> uh, doktor tidak lari daripada um, di, di, di Ditanya tentang situasi sekarang ini kan, apatah lagi dengan adanya, adanya istilah pendakwa selebriti ini. sebagai muka diman? Apa yang? Apa maklum balas yang doktor berikan apabila ditanya hal-hal seperti ini? Uh, okey Assalamualaikum Warahmatullahi wabarakatuh. Dalam uh, menjawab isu ini, ni memang satu isu yang kita tengok sering diulang yeah. tanya kan sebab kes-kes yang melibatkan apa yang orang panggil sebagai pendakwa selebriti itu hmm. beberapa kali berlaku. Uh, jadi dalam isu ni is dia dua kalimah ini sebenarnya satu dua benda yang berbeza. Satu hmm. pendakwa, satu apa yang kata selebriti. Yeah. Kalau kita tengok daripada sudut pendakwa, uh, sebenarnya kita semua ni pun dituntut untuk menjadi seorang pendakwa. Hmm. Even Nabi kata kalau kita tahu satu ayat pun, kita cuba sampaikan. Uh, cuma dalam konteks pendakwah selebriti semasa uh -huh. kita tengok cabaran yang mereka hadapi adalah kerana uh, label selebriti yang mereka ada. Uh -huh. Label selebriti tu dia punya ujian dia luar biasa sebab dia melibatkan populariti, uh -huh. dia melibatkan tumpuan masyarakat kepada dia uh, dan kerana istilah pendakwah tu juga dia akan jadi macam terpalit dengan isu-isu uh, negatif kalau kata ada berlaku. Sebagai contoh kalau istilah tu hanya melibatkan selebriti sebab apa yang menimpa mereka juga menimpa kepada golongan-golongan selebriti yang lain mm -hmm. tetapi disebabkan tempelan dak awak kata pendakwah itu sendiri mm -hmm. maka dia akan terpalit kepada agama dia akan terpalit kepada uh, tugasan yang mereka zahirkan yeah. jadi itu saya kata is uh, kita sepatutnya dalam berdakwah, antara perkara yang paling kita kena berhati-hati sebenarnya hmm. adalah Populariti hmm. Bukan salah, populariti ini tidak salah Populariti membantu dakwah Tetapi uh, yang menjadi masalah adalah Bila mana kita tak boleh nak balance hmm. Sebab kat sana uh, ada satu kitab yang bagus Ditulis oleh Imam Jauzi Rahimahullah Ditulis tentang kitab Talbisu Iblis Talbisu Iblis ni adalah kita kata belitan Iblis kepada even golongan yang agamawan orang-orang mm -hmm. yang berilmu even dalam ilmu ilmu sendiri pun dia akan ada bisikan-bisikan halus. Yeah. Dan perkara yang paling susah sekali kita nak kontrol sebenarnya adalah hati kita. Mm -hmm. Kan tak kira siapa pun hati kita yang paling susah kita nak kontrol. Yeah. Populariti ini adalah salah satu sebab hati kita ini akan mudah untuk nak berbolak-balik. Mm. Jadi sebab tu is uh, seboleh-bolehnya kalau kata kita ada kemampuan, yeah. uh, especially pada masa muda kita mm. untuk kita elakkan dulu daripada terlalu menjadi tumpuan uh, media mm. ataupun meraih populariti itu lebih baik sebab cawaran mm. dia, bila mana orang tu sudah menjadi ikon yeah. yang mendapat tumpuan itulah kita akan tengok bab kata al-imam abu ubaid Al yang menulis kitab gharibul hadis dia kata mm -hmm. kalau boleh kita belajar dulu habis sebelum kita menjadi ikon yang diperhatikan mm -hmm. bila mana kita sudah jadi jadi ikon yang diperhatikan maka masa tu kita nak kembali semula untuk nak belajar ya yeah. instead of masa tu kita dah menggelumang dalam menjadi dai jadi pendakwah mm -hmm. mengajar dan sebagainya kita dah susah untuk nak kembali ke zaman tersebut. Hmm, Okey, ini satu poin yang sangat-sangat penting dalam kalangan golongan yang ingin menyampaikan ya, menjadi pendakwah ini. Sejauh mana pentarbiahan aspek ini diberi penekanan selain daripada ilmu yang dipelajari, ilmu khusus fardu ain, Quran, Sunnah dan sebagainya, ilmu untuk mengekang diri daripada terjerumus dalam kancah populariti ini sehingga membuat khatim berbolak balik kemudian segala perkara yang dilakukan itu. Terbuka di mata umum. Adakah ini diberikan penekanan ketika uh, awal pembelajaran sebelum menjadi seorang pendakwah tu. Asas kalau kita nak menjadi seorang sebelum jadi pendakwah hmm. kita mesti jadi seorang penentu ilmu. Yeah. Sebab tanpa ilmu kita tak akan mampu untuk nak berdakwah. Jadi begitu juga dengan seorang da'i. Hmm. Kalau kita ni nak nak jadi memang kita niat kita untuk satu hari nanti menjadi seorang pendakwah hmm. kita kena meraihkan apa yang ulama sebut sebagai adab talibul ilm. Dalam a, ada satu kitab yang sangat bagus ditulis Syekh Bakar Abu Zaid. Mm -hmm. Dia mengarang kitab Hilyah Talibul Ilm iaitu perhiasan penuntut ilmu. Mm -hmm. Salah satu daripada perbab yang terakhir dia ada tulis tentang apa perkara-perkara yang patut kita jauhi sebagai mm -hmm. seorang yang masih lagi menuntut ilmu. A, apa yang ditulis at-tasaddur qabla qabla fatwa. At-tasaddur dia kata kita jangan kehadapan sebelum uh, sampai masanya qablataahul sebelum mm. kita mampu ataupun kita layak menjadi ahli dia Baik. sebab kata orang macam kalau kita nak jadi seorang doktor bedah mm. jangan kita pandai-pandai berani membedah selagi mana kita tidak melengkapkan kelayakan kita untuk nak membedah mm. sebab dia akan melibatkan nyawa orang kesihatan orang begitu juga dengan seorang dai kita akan melibatkan agama orang mm. uh, hukum hakam yang yang sangat berbahaya kalau kita tak hati-hati mm -hmm. and uh, benda ni perlu kita jaga Ingat apa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu dipesan tafaqahu qabla an tusawadu dia kata sebolehnya kita belajar betul-betul dulu hmm. sebelum kita kita naik hmm. ataupun kita ke hadapan. Sebab kata Imam Musyafi'i rahimahullah lagi tafaqah qabla an taras fa idza ra'sta ra fala sabila ila attafaq. Kata Imam Musyafi'i, belajar betul-betul dalami agama betul-betul sebelum kamu naik menjadi ikon. Hmm. Dan bila kamu sudah menjadi ikon maka sudah tiada lagi jalan untuk nak kita belajar. Yeah. Sebab masa tu orang yang dah terjun dalam bidang kerjaya dia akan tahu masa dia akan rasa macam sangat sangat susah untuk nak kita dapatkan ruang untuk nak belajar balik dan mm. kalau tanya pun uh, even saya sendiri pun kadang kena PKH alangkah baiknya kalau kita boleh kembali ke masa yang lalu mm. untuk untuk nak luangkan lebih masa untuk nak kita belajar yeah. instead of uh, uh, kita apa yang kita lalui sekarang ni kan. Mm. Sebab bahayanya Uh, isu yang dikatakan at-tasaddur qabla at-ta'ahul iaitu sebelum kita betul-betul menjadi ahlinya mm -hmm. ialah bila kita sudah terikat dengan populariti. Mm. Apa sahaja kesalahan kita, peminat akan pertahankan. Yeah. Apa sahaja kebenaran yang kita ucapkan, mm -hmm. maka orang yang memusuhi akan mencemburui. Mm. Dan ketika itu kemungkinan jika kita sudah memiliki followers yang ramai, populariti yang ramai, Berapa ramai yang boleh mengaku kesalahan yang dilakukan? Berapa ramai yang boleh menurunkan egonya mm -hmm. untuk nak menerima kebenaran yang diperkatakan? Kebanyakan mm -hmm. tak mau. Dia akan rasa macam itu akan mencalakan imej dia, yeah. akan mencalakan kredibiliti dia. Lalu akibatnya kadang-kadang kita akan bertindak memberikan satu pandangan hukum, fatwa dan sebagainya mm -hmm. yang di luar daripada kemampuan kita. Kita malu untuk nak mengatakan kita tak tahu. Yeah. Tanyalah kepada fulan kerana kita tak mau bila mana lensa sedang melihat ke arah kita, kita hmm. dilihat tidak tahu. Adakah seorang pendakwa itu uh, tahu bila dia mula sepatutnya ke hadapan uh, dan uh, lah, seperti yang yang doktor hmm. sebutkan? kalau boleh diamkan diri dulu belajar ya. sebenarnya sampai you earn your spotlight lah dalam okay. kata lain kan ha, tapi adakah kita kita ataupun seorang pendakwah itu tahu yang okay, ini masanya ataupun bagaimana sebab kalau saya mengambilkan analogi yang paling mudah -hmm. Uh -huh. Rasulullah 40 tahun sebelum diiktiraf sebagai rasul menyampaikan. Hmm? Uh -huh. Maknanya 40 tahun itu 40 tahun sebelum itulah tarbiyah untuk ya. tarb tarbiyah akhlak dan sebagainya. Jadi seorang pendakwah itu selama mana mereka tahu yang mereka perlu mendiamkan ini sebelum mereka ke hadapan. Itu soalan yang sangat baik. Sebab tu ada sebahagian daripada para ulama mereka tidak suka menunjulkan diri terjun dalam kancah masyarakat sebelum usia mereka mencecah 40 tahun. Bukan kata kita ikat dengan usia 40 tahun itu hmm. tak. Tetapi faedah daripada event apa yang uh, diperkatakan tadi, wahyu diturunkan kepada Nabi, hmm. disuruh menyampaikan ketika usia 40 ini. Kerana hikmah di manusia ini bila sampai usia 40, dia sudah mencapai satu tahap kemuncak kematangan dia. Hmm. Macam mana kalau kata usia kesihatan manusia yang mana mencapai kemuncaknya sekitar umur 33 tahun. Hmm. Sebab itu dalam hadis riwayat Ahmad, umur ahli syurga 33 tahun. Hmm. Tetapi kalau kita tengok, usia Nabi SAW diutuskan pada 40 tahun. Kebiasaannya itulah usia kematangan manusia. Hmm. Sebel kalau kita muda, biasa kita baran sikit, kita akan tergesa-gesa yeah. sikit, kita akan macam-macam benda yang kita nak kejar. Hmm. Tapi 40 tahun ni Orang yang dah sampai 40 tahun, kadang-kadang dia perasan perubahan cara dia fikir, selera dia, kecenderungan dia. Uh, macam mana kita nak tahu? Kalau kita tengok Imam uh, Malik bin Anas, mm -hmm. Imam Malik Imam Darul Hijrah yang meninggal mm -hmm. tahun 179 Hijrah, guru kepada Imam Musyafi'i. -imam, imam Malik dia tak berani dekat Madinah, tu. dia tidak berani untuk mengajar yeah. ataupun memberikan fatwa di Madinah selagi dia tidak mendapatkan persaksian uh -huh. ataupun recommendation daripada guru-guru dia dekat sana. Naik. Jadi sampai dia bertanya 70 guru-guru dia di Madinah dan 70 guru-guru Madinah itu kata, memalik Malik layak memberikan fatwa, layak untuk nak membuat majlis ilmunya." Uh -huh. Maka ketika itulah baru dia di kehadapan. Uh -huh. Jadi, kat mana uh, waktu yang kita nak tahu? kita sebenarnya kalau saya, yeah. kalau tanya saya, saya tak pernah merasakan uh -huh. diri saya layak sebenarnya mm -hmm. untuk nak mengajar saya mungkin kalau orang tengok apa yang saya ada di media ataupun di media sosial mm -hmm. something yang saya dah tersekat di dalamnya. Mm -hmm. macam tu bukan yeah. dia saya nak pergi ke ke situ mm -hmm. ataupun memang suka nak pergi terjun ke situ saya belajar dulu semata-mata sebenarnya adalah untuk nak mengatasi kejahilan diri Baik. dan sampai sekarang saya masih rasa lagi diri saya jahil mm -hmm. dan saya rasa masih lagi saya nak belajar mm -hmm. dan saya tak pernah suka untuk nak dilihat lebih daripada orang lain. Yeah. Cuma sometimes Allah uji. Kadang-kadang Allah uji saya anggap ni macam satu ujian yang Allah nak uji kita bila kita ada dalam medan ni. Mm. Dan kita pun juga tak boleh nak tarik juga. Yeah. Kalau kita tarik macam mana dengan masyarakat yang memerlukan Betul. kita? Mm. Tapi bila kita dah pilih nak masuk ke situ mm. dan terus maka kat situ kita kena lawan dengan dengan ujian hati kita, dengan ujian yang ada di sekeliling mm. kita dan ini something yang sangat susah dilakukan tapi kita mohon petunjuk daripada Allah ya. semoga sentiasa guide kita. Ya. Seolah-olah apa yang diberikan ini, inilah peluang dan kesempatan dan inilah juga ujian. Betul. Nak tolak ada tuntutan tanggungjawab. Ya. Nak menjerumuskan ada juga risikonya. Betul. Ya. Nah, jadi itulah uh, perlu perlu uh, menguruskan dengan sebaik-baiknya. Uh, tadi doktor sebutkan tentang ulama-ulama terdahulu Imam uh, Malik bin Anas, ya, Imam hmm. Syafi'i dan sebagainya. Uh, golongan ulama ini juga tidak lari daripada terpalit dengan kontroversi seperti uh, bilah uh, uh, di, di, ditangkap di penjara dan sebagainya. Uh -huh. Tetapi kelompok ini lebih menjurus kepada maukan, mahu menjalankan tugas uh -huh. dan sedikit sebanyak dilihat mencabar uh, pemerintah dan sebagainya. Uh -huh. Tapi kali ini konsepnya lain, uh, diambil ambil tindakan undang-undang kerana uh, sikap ataupun um, inilah tindak tindak tanduk peribadi. lebih mencurigai yeah. hal hal peribadi. Jadi bagaimana kita melihat perubahan uh, ulama dan juga pendakwah ini? Ya itu <laughs> satu kita boleh tengok is para ulama rabbani dulu yeah. yang kita tengok bila kes kes kontroversial di penjara dan sebagainya yeah. isu isu ilmiah mm. isu isu perjuangan yeah. itu satu isu yang kita rasa is walaupun di penjara kita rasa macam membanggakan lah tetapi kalau kita tengok isu-isu sekarang mungkin lebih banyak terpalit dengan isu-isu akhlak. Hmm. Uh, something yang mungkin ada sebagian isu boleh kita perkata ada sebagai isu kita tak perkatakan. Uh, let's say sebagai satu contoh kadang-kadang isu peribadi rumah tangga. Yeah. Sometimes isu-isu sebegini bukanlah satu isu yang kita sebagai netizen boleh menjadi judge kerana banyak isu-isu yang kita tak tahu apa berlaku di sebalik mm. melainkan apa yang dia cakap di luar apa ataupun apa yang dizahirkan di luar. Yeah. Uh, jadi bila mereka mula menzahirkan isu peradil, peribadi ini di luar, maka masyarakat akan mula judge berdasarkan kepada cara dia bercakap, cara dia mengulas mm. dan sikap dan akhlak dia. Mm. Tapi kalau isu tu melibatkan kepada akhlak. Yang ini uh, something yang perlu untuk uh, pendakwah ni kena jaga-jaga. Yeah. Sebab Uh, bila dia sudah menjadi ikon, orang akan selalu tengok dia. Mm -hmm. Dan uh, macam mana pun dia cuba untuk nak mempamerkan imej yang baik di hadapan, mm -hmm. tetapi di sisi dalam yang sebenar diri dia itu, mm -hmm. akan ada manusia-manusia yang akan tahu siapa dirinya yang sebenar. Yeah. Jadi selagi kita tak jujur dengan diri kita sendiri, untuk menjadi diri sendiri kita dengan berubah ke arah yang lebih mm -hmm. baik, selagi itu kita akan... Uh, sebenarnya bahayalah kita kata orang yang uh, mereka ini... okey di akhir zaman nabi dah bagi tahu dalam hadis Amr bin Al-Aas akhir zaman nanti ramai ulama akan wafat hmm. dan manusia akan mengangkat orang yang jahil ini sebagai hmm. ittakhadana nasaruusan juhalan fa aftawu bighairi ilmin fadhallu wa adallu manusia akan mengangkat manusia-manusia yang juhal jahil ini sebagai orang yang uh, memberikan fatwa dan mereka pun seronok berikan fatwa sana hmm. sini tapi mereka ni sesat dan menyesatkan orang lain hmm. uh, yang ini yang bab yang paling kita risau sebab masyarakat hari ini menilai keilmuan seseorang itu kadang-kadang berdasarkan kepada populariti. Hmm. Uh, berdasarkan kepada kefasihan dia bercakap. Yeah. Dan kalau kita tengok program-program realiti pun, uh, mereka sebenarnya program tu untuk nak mempolish kemahiran kita tak oh, tak cakap semualah tapi hmm. uh, di untuk nak Polish kemahiran mereka bercakap mm -hmm. confident ke hadapan. Yeah. Jadi kat situlah mereka akan cuma masuk. Tetapi kalau kita nak kata itulah medan untuk mereka ini layak sebagai seorang yang a uh, berkongsi ataupun memberikan fatwa dan ilmu itu mm -hmm. bukan. Mm -hmm. Sebab medan untuk nak belajar tak cukup dengan program realiti yang kita tak tahu berapa season yeah. ataupun satu beberapa minggu. Mm -hmm. Tapi medan untuk nak layak memberikan fatwa, mm -hmm. menuntut ilmu layak bergelar penuntut ilmu. syaratnya mm -hmm. Syarat dia satu is very long time. Mm -hmm. Imam Syafi'i pesan dalam sebuah syair ini, dia kata, Akhi, lantana lal ilma illa bisit. Kan, sa'unabbika mm -hmm. antafsiliha bibayan. Dia kata apa? Dia kata, wahai saudaraku, aku akan uh, uh, akan kongsi kepada engkau tentang enam syarat seseorang itu layak bergelar penuntut ilmu. Mm. Zaka'un, -hmm. wahirsun, wajtihadun, wabulgah, wasuhbatu ustadin, watulu zamani. Dia kata yang pertama sekali, kebijaksanaan. Wahirs. Hirs ni fesyen, ijtihad uh, bersungguh-sungguh dalam menuntut ilmu, bulrah, dicukup bekalan untuk nak nak menuntut ilmu, wasuh batu ustaz, dia selalu bersama dengan guru-guru dia untuk nak belajar-belajar-belajar, watulu zaman dan juga melalui tempoh masa yang panjang. Dan kita pun even nak jadi doktor pakar, orang yang berada-berada ya. lama nak belajar. Betul. Jadi macam mana kita nak jadi orang yang sebagai da'i, orang yang uh, menjadi rujukan masyarakat, kita anggap setahun dua itu sudah memadai sudah pasti kat situ akan ada kelompongan. baik hmm. dan antara perkara yang yang boleh kita tekankan di sini juga ialah pengiktirafan tu lebih baik daripada guru-guru yang mendidik bukan daripada orang ramai yang yang mengatakan Betul. dia bagus sebab guru-guru itulah yang ahli ya. di dalam bidang itu ya. dia yang tahu macam kita so. kita hanya kita pun tengok orang lain hmm. kita tak tahu apa sebenarnya berlaku ya. dalam bidang hari ini kita judge doktor macam ini. Padahal hmm. kita bukan daripada bidang medik kita Betul. tak berkecimpung dalam tu. Jadi biar ahlinya hmm. yang sendiri menilai dan memberikan kelayakan tersebut. Hmm. Baik, doktor terima kasih banyak-banyak atas pencerahan yang cukup luar biasa hari ini. Jadi hari ini kita berlapang ada dan melihat situasi ini sebagai tanggungjawab kita juga. Ia bukan hanya uh, mengikut semata-mata hanya kerana seorang itu popular dan sebagainya, uh, tetapi melihat sejauh mana ilmu yang dipelajari dan sejauh mana keupayaan dia untuk mengawal diri daripada terjerumus ke berkancah-kancah tidak tidak elok. Dan pada masa-masa masa, golongan yang ingin menjadi pendakwah ini, uh, ingatlah pesan yang disampaikan, dikongsikan oleh doktor kami juga tentang masa itu perlu diambil dengan dengan lebih-lebih banyak untuk memastikan kita ni benar-benar layak untuk kehadapan. Itu pun Rasanya bila dah sampai itu, kita akan masih rasa kita tak layak. Ya, sangat-sangat. Ya, begitulah sangat dia. Terima kasih sekali lagi kerana bersama kami. InsyaAllah kita jumpa lagi. Terima kasih. Dr. Ustaz Dr. Kamilin Jamilin, Penyarah, Fakulti Pengajian Al-Quran dan As-Sunnah USIM bersama kita insya-Allah. Kita berada seketika selepas ini bersama dengan Anim dan juga Fadli untuk topik berikutnya. Teruskan bersama dalam Malaysia hari ini.